Dan DRB High Com menerusi kenyataan menyatakan pihaknya telah memberikan surat skim pemisahan sukarela VSS berkuat kuasa 31 Ogos 2018 kepada 41 kaki tangannya yang bertugas di Ibu Pejabat di Shah Alam. Jelasnya skim tersebut merupakan sebahagian daripada penyusunan semula kumpulan yang bermula pada tahun 2016. Penyusunan semula itu diikuti oleh perubahan struktur, perubahan arah perniagaan dan perniagaan baharu di seluruh kumpulan. Pada masa yang sama, kaki tangan yang berhenti terus menerima faedah kesihatan masing-masing sehingga akhir tahun kewangan semasa pada 31 Mac 2019.